Berikut ini beberapa cuplikan video pengakuan anak-anak Malaysia tentang Indonesia. Dengan ucapan syukur kepada Tuhan, kita tentunya bangga di mana kemajuan bangsa kita mulai dikagumi. Sebelum bangsa kita Indonesia dipimpin oleh Pak Joko Widodo, bangsa kita selalu diremehkan, dikatain sebagai negara miskin terbelakang. Kalau Amerika dan Eropa mengatakan demikian, ya kita masih bisa maklumi karena mereka lebih maju dari kita. Tapi sayang, saudara kita seperti Malaysia juga selalu menganggap remeh kemajuan bangsa kita. Ya, itu dulu, bukan sekarang, di mana saat ini parlemen, politisi, dan anak-anak Malaysia berbalik memuji kemajuan Indonesia. Bahkan beberapa di antara mereka datang langsung ke Indonesia membuktikan dan mereka terheran-heran. Mereka mengatakan Indonesia seperti Eropa. Katanya, wow, Indonesia hebat. Silakan tonton cuplikan videonya sampai selesai. Sekarang ni saya berada di Jakarta, Indonesia. So kalau korang tengok kat Jakarta, Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan tinggi-tinggi. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Paling menariknya, orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah, lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana, semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah. Dan ramai juga orang Indonesia yang kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa je. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan? Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya negara Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni semua bercakap Indonesia. Baru betul satu Indonesia. Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang. Kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia, termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kira lah, sekaya mana pun negara tu, masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-kononnya kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak, yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni. Ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit masuk ke dalam negara. Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD. Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam tarafnya rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan abang. Hai guys, sekarang lagi ada di Bali sama temanku dari Malaysia. Dan kita akan tanya dia gimana perasaannya di Bali. How is Bali? It was great, it's the best. Favorite Indonesian food? Nasi goreng. Nasi goreng. What else do we eat? Bakso, Bakso. pasta. Will you come back? Definitely, for sure. We 100%. love Bali. 3000%. Nah, di sini saya mau pamerkan Indonesia itu, nih gedungnya kayak di negara Eropa, negara maju guys, macam New York. Masjid Istiqlal ini adalah merupakan masjid yang paling terbesar di Asia Tenggara. Betul lah? Benar. Benar kan? Jadi sebelum ini saya melihat dari segi video saja dalam YouTube. Tetapi hari ini kita datang dengan secara fisik. Dan
saya datang saja saat saya masuk ke Masjid Istiqlal, saya punya perasaan dalam hati saya rasa macam subhanallah, masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi Dia macam saya sangat berdebar tau. Macam mana dia cakap dia? saya nggak dapat boleh berkata-kata guys. Ini adalah salah satu masjid yang Ya. untuk presiden pun sholat di sini loh. Iya. Allahu Akbar. Di sini Pak Jokowi, semua presiden sholat di sini. Masya Allah. Kepala pemerintah kita. Iya, ini di sini. Masya Allah. Wah, biasa ya. Saya sangat bersyukur sebab mendapat keizinan ya, mendapat keizinan untuk kita sama-sama masuk ke dalam Dan sini. ini kita langsung didampingin sama orang humas loh. Ya. Alright, my last two questions. Sorry, my last two question. Bagaimana Anda melihat saat ini situasi politik di Indonesia? Ya, saya dapati bahawa sekarang ini di bawah dulu dia nampak Indonesia buat kali pertama lebih maju daripada Malaysia, daripada segi growth-nya, daripada segi kewangannya lebih baik daripada Malaysia. Dan ini saya ingat disebabkan oleh pemerintahan yang faham tentang selok-belok ekonomi. Indonesia bukan mudah untuk ditadbir, mempunyai 17,000 pulau dan komunikasi susah. Bahawa dianya boleh berjaya adalah satu kejayaan yang cukup besar. Berarti Presiden Joko Widodo ini cukup luar biasa di mata Anda. Ya, berbanding dengan yang dahulu. Ketika saya bertemu dengan bekas menteri-menteri di Indonesia 2 hari yang lalu, saya beritahu mereka, kenapa kamu ambil alih tempat Malaysia? Dia kata, tempat apa Pak? Dulu kami negara yang paling terkenal lawan rasuah. Sekarang negara yang paling terkenal rasuah, terkenal lawan rasuah diambil oleh Indonesia. Kami mengambil alih tempat Indonesia. Dulu Indonesia negara yang paling rasuah, sekarang Malaysia ambil alih. Malaysia pula negara yang paling rasuah sekarang ini. Tahniah kepada Malaysia kerana ambil alih tempat Indonesia. Bekas menteri yang saya bercakap itu, lepas pilihan raya dia diberi senarai oleh partinya untuk jadi menteri. Jokowi menghantar nama-nama cadangan parti-parti politik kepada KPK. Bila KPK menapis, 2 bekas menteri itu tak layak jadi menteri kerana dia bertaraf merah, kad merah. Parti itu terpaksa kemuka nama lain. Bila KPK, Badan Pencegah Rasuahnya, lulus, baru Jokowi angkat menjadi menteri. Di Malaysia, kalaulah barisan menteri yang ada ditapis oleh KPK, seko pun tak layak jadi menteri. Bekas menteri itu bertanya saya, Badan Pencegah Rasuah Malaysia MACC di bawah siapa? Saya kata di bawah Perdana Menteri. Saya bertanya balas, di Indonesia KPK di bawah siapa? Dia kata KPK di Indonesia di bawah Tuhan. Artinya badan ini tidak takut kepada sesiapa. Hatta orang kesayangan Jokowi, yaitu Datuk Bandar, Wali Kota Jakarta, dipanggil oleh KPK untuk disiasat, yaitulah Ahok. Inilah perkembangan negara jiran kita selepas reformasi. Bagaimana mereka membuat perubahan? Mereka lawan rasuah dan Indonesia sekarang meningkat maju.
Saya kata kepada bekas menteri itu, bila kamu maju, kami yang susah. Nak dapat pembantu rumah pun payah sekarang. Kerana rakyat Indonesia telah mula ada pekerjaan dan mereka kurang datang ke sini. Kalau datang pun bekerja di rumah, sekurang-kurang kita kena bayar RM800. Saudara yang dihormati sekalian, saya kata barangkali tak lama lagi, 10 tahun lagi kami pula akan menghantar pembantu rumah untuk bekerja di Indonesia.